lagi. Dia punya jantung tersumbat. Okay. With the Alora pens, not only the bengkak turun tau, but the because my, you know, diabetes people, they always relate to the jantung and the kidney. Mm-hmm. So my kidney selalu, let's say, berdenyut-denyut each time lah, denyut-denyut, because it don't works tau. Dia tak boleh works so much. But after pakai a month plus lah, macam gitu, dia punya, bila I mandi kan, I nak pegang, nak gosok sini, selalu sakit tau, pasal dia bengkak. Okay. Tapi bila I tekan gini, dah tak sakit lagi. But I tell you, swear to, Allah, no, that it is good. It is good. Okay. Bukan boleh turun bengkak. Dalaman kan, kita punya kidney, kita punya, apa tu, what they call that, saluran darah kan. Because, and then I share with you another one. The one night tu, I beli socks, I dapat dua tau. So one I pakai kat kaki, okay, and the other one I pakai kat tangan tau. You know why? Actually, mungkin I nak kena stroke. I think. Okay. You know why? I will have to share with you all. Bila I pakai socks tu kat sini, tangan I ni bengkak lama tau. Ni bengkak dah 3 tahun. Bengkak tak boleh straight, bengkak. Tapi dia sekarang dah kecut. You nampak kat sini? Dah kecut, pakai keluar tangan dah kecut. I pakai socks. So every night I pakai sock kat tangan I, dia dah turun bengkak. Okay. And then dia darah, jalankan darah tau. Saya, you know, saya punya mulut ini goyang gini. Because dia tengah pump you punya darah tau. You pakai ni socks, dia pump you punya darah. And then I think kenapa I punya ni goyang. I pergi mirror tau, I think. Because dia tengah, kita punya oksigen tu tak naik tau. So dia kasi jalan. Semua dalam perjalanan kita punya darah, semua dia jalan. So it's all in a package lah. Alora pens memang bagus. Really, I want to buy another one. I really share because you know, I boleh kena stroke tau. Because ini tak, darah tak jalan. Ini tangan bengkak. Ini tangan bengkak many years dah. Tapi sekarang dah boleh gini. Breathe in, masa tu masa tekan tentang pernafasan. Oh, my pernafasan yang I told you tu, Mindy, I nak pergi chelation tu dekat Impian Mas, pergi untuk orang jantung yang sumbat. Jadi dia masukkan ubat, ada antibiotik semua, masuk, kita kan ada 3 arteri kan, so dia masuk ubat tu daripada sini, dia masuk urat kita, you baring untuk 3.5 jam. Air tu masuk, dia tolak, you punya block. Blockage tu semua nanti turun. Macam sink sumbat, you pump air, air jalan kan. So, itu ubat kasihlah. Tapi ubat tu mahal lah. Satu kali treatment tu ubat 600. Kadang-kadang can up to 1,000 ringgit. Dengan ubat, dengan dia punya semua apa-apalah. Tapi, my doctor cakap, bila bikin ECG, my doctor bilang itu arteri semua nampak baik. I share with you kan, Mindy. I bilang, semua nampak baik. Dia bilang, bagus. So, dia tukar itu ubat. Tak usah pakai ini ubat, pakai lain ubat sikit. So, ada changes lah. So, kan perubahan kan? Bukan bilang pakai 1 tahun ke apa. Satu bulan lebih saja. Satu bulan lebih saja. Tapi, I tahu I memang nak kena stroke sebelum I pakai ini. I came to Mindy, I was sick. I kena sakit jantung. And then Mindy cakap-cakap dengan I, I tak nak dengar. Besar I tengah, husband I kat sebelah I. Kak, you try lah, ni bagus kak. My husband say, you try lah, I belikan you. And then immediately, my husband beli. 2 jam juga dia beli, Mindy. So Mindy did a good job. Datang 3 kali kan. So I tak payah pergi chelation lagi. Doktor bilang tak payah, tak payah lagi. Follow up, nanti kalau nak telefon, nanti doktor suruh datang. Suruh datang bikin, bukan 3 bulan atau 4 bulan sekali lah, pergi bikin lagi.